Hello, kat sini kita ada gambar lukisan dekat handphone. Lagu. Cuba dimasukkan ke FaceApp. Lagu sedih. Jadi tak? It's okay. No pressure. Oh. Tak boleh. Rasa blue. Boleh. Okay. Dia dapat mana ni? Ni gambar dalam FaceApp. Aku hantar kat mana dia? Okay. Go. Kita buat smile tu. Ya, okay. Smile dulu. Yeah. Itu dia. Kau buat lagi. Ada untuk kening tak? Waduh. Tu. Jangan bagi makeup apa. Cium mata. Spek. Boleh. Macam mana nak bagi ada warna kulit? Tak ada. Aku tak tahu ni sangat. Ni makeup kena pro. Ni pro. Tak boleh. Hair color. Black. Tu guna dia ni. Slide dia. Wow. Tak apa, kau buat banyak kali yang rambut tu. Mungkin jadi. Nampak perang. Kita save lagi sekali rambut ni. Tak dapat dah. Ini black lah, yang black. Ni yang black lah. Black sekali je. Sekali je. Okey, tak tahu. Okey. Adalah muka. Umur pula. Umur dia buat ni, kedut. Lambat sikit tu. Nampak orang dah. Nampak dah orang lah. Lang slow. Internet tak padu. Perang padu lah. Oh, Mat. Wah, nampak. Ui, macam orang dah, Mat. Walah ni. Ada lah orang. Tapi mata dia. Macam mana dia boleh belajar muka manusia? Tak pasti. Kan mulut tak ada aku lukisan tu, aku tengok mulut tadi. Gila. Mulutnya cuma line yang tu lah. Mat, yang ni boleh save kan? Boleh. Save nanti bagi aku. Dari macam ni, jadi macam ni. Nampak dia ubah. Sebelum selepas FaceApp. Fun. Oh, nasib baik dapat balik. Okay. Simpan lah. Makan. Dia tak simpan, Mat. Screenshot lah. Screenshot lah jap. Ni buat apa, Pam? Nasib baik aku boleh buat macam ni. Beaver memang boleh macam tu. Ya, Allah bawa dia macam. Sebelum. Okey, Jun, hari dah. Selepas. Kau di star, Bang? Sebelum. Selepas. Ya. Yeah. Mudah-mudahan plastik free.